Nah, repot tu pun. Haa, aduh tuan punya kan. Haram pun repot tu ni. Apa tu boleh buat kan. Haram yang repot. Mana, hari ni fundraising. Haa, keroyo mana, mana. Apa ni, pergi di kebuk. Terawak hari ni, ini kan. Waktu tu pun, mana kan. Tu ni pun, tu ni orang company pun dah. Kukui pun orang asin lah. Potokan lah. Haa, itu pun. Haa, kena hari kena hari hati lah kau. Kena hari betul. Uang mana projek ni, ada. Kalau jangan metal, kau tu ni ada ni apa ni. Kau ni nampak. Awak, cuma aku memang kita pernah umur kena, tak? Eh, ngapai tu memang grup, ni ya, nation grup, grup pernah nak anak sister silo, mana? Dua. Ini memang kapet tak memang ini memang, prama memang tu, awak. Jadi cuma wimi no nara, wimi mana? Eh, Man, iya kapet tak mau, kau mau konsol pun. Yo.